Hai ladies and gentlemen, ini saya Deva. Ada ingat saya lagi tak? Hari ini dia nak terangkan cara-cara macam mana nak pasangkan X-Pin Bike ini. Kita mesti pening kan? Macam mana nak pasangkan X-Pin Bike ini? Baca buku manual pun tahu, tak boleh buat. Okey, dia nak terangkan step by step bagaimana cara nak pasangkan X-Pin Bike dengan sempurna. Dengan setiap pembelian, anda akan mendapat satu kotak yang besar begini. Dan gunakan pisau atau gunting untuk bukakan semua bahagian-bahagian X-Pin Bike. Saya mula ya. Untuk X-Pin Bike ni, dia terdapat banyak part dia. Okey, kalau boleh, angkat satu-satu, jangan angkat sekali. Keluarkan bahagian silikon. Pastikan setiap pack pembelian ni ada satu buku manual supaya kita boleh baca apa bahagian-bahagian dia dengan cara-cara pemasangannya. Dia akan terdapat dua jenis bahagian kaki. Yang satunya ada roda, yang satu lagi dia ada roda. Okey, yang roda ni kena pasang bahagian depan. Yang tak ada roda kena pasang bahagian belakang. Anda juga akan mendapat satu bungkus skru dengan nut dia dengan dua jenis spanar. Spanar 13, 15-1 dengan spanar 18 dengan 21. Untuk bahagian kepala, kita ada tiga part. Satu basement, satu kepala, satu lagi cover. Ladies and gentlemen, kita tengok cara-cara bagaimana nak pasangkan kaki untuk X-Pin Bike ni. First, ambilkan dua skru panjang, masukkan bawah lubang tu. And then, pastikan dua-dua roda ni nampak ke depan. Dia keluar ke depan. Angkat sikit, masukkan ke dalam lubang depan ni. And then, masukkan washer, dua washer ke dua skru tu. Lepas tu, gunakan dua nut ni. Seperti yang saya sebutkan tadi, ada spanar 13, boleh gunakan spanar 13. Setiap pembelian, dia mesti ada dapat satu spanar 13 dengan 15 tu. Boleh ikat. Ikat ketat supaya dia tak longgar. Gunakan washer. Gunakan nut. Ikat kain spanar 13. Untuk pasangkan bahagian kepala, gunakan 4 skru. 4 skru pendek. Dan 2 besi. Besi atas dengan besi bawah. Pasangkan kaki ni, yang pedal ni,
dia ada dua jenis pedal, satu left and right. Dia sudah tulis bahagian bawah, boleh nampak left and right. Untuk right punya kita pasang right, left punya kena pasang dekat sini. Okey. Nak pasang left and right ni kita kena lawan jam, ikut lawan jam. Gunakan spanner 15. Nombor satu, pastikan letak X-Spin bike ni di tempat yang sesuai dan elakkan daripada sumber air supaya dia tak karat. Elakkan daripada kanak-kanak sebab ada bahagian-bahagian yang tajam di X-Spin bike ini. Ketiga, pakai kasut sebelum naik X-Spin bike. Sebab apa? Ada pedal yang tajam yang boleh merosakkan kulit anda.